Melihat Allah ada dua jenis, pertama melihat sifat keindahan Allah yang sempurna secara langsung di akhirat, dan satu lagi melihat sifat-sifat ketuhanan yang dipancarkan ke atas cermin yang jernih kepunyaan hati yang tulen di dalam kehidupan ini. Dalam hal tersebut penyaksian kelihatan sebagai penzahiran cahaya keluar daripada keindahan Allah yang sempurna dan dilihat oleh mata hati yang hakiki. Hati tidak menafikan apa yang dia lihat. Surah Najmi, ayat 11. Mengenai melihat kenyataan Allah melalui perantaraan, Nabi S.A.W. bersabda, yang beriman adalah cermin kepada yang beriman. Yang beriman yang pertama, cermin dalam ayat ini, adalah hati yang beriman yang suci murni, sementara yang beriman kedua adalah yang melihat bayangannya di dalam cermin itu, Allah yang Maha Tinggi. Sesiapa yang sampai kepada makam melihat kenyataan sifat Allah di dalam dunia ini akan melihat zat Allah di akhirat, tanpa rupa tanpa bentuk. Kenyataan ini disahkan oleh Sayyidina Umar R.A. dengan katanya, hatiku melihat Tuhanku dengan cahaya Tuhanku. Sayyidina Ali R.A. berkata, aku tidak menyembah Allah kecuali aku melihatnya. Mereka berdua tentu telah melihat sifat-sifat Allah dalam kenyataan. Jika seseorang melihat cahaya matahari masuk melalui jendela dan dia berkata, aku melihat matahari, dia bercakap benar. Allah memberi gambaran yang jelas tentang kenyataan sifat-sifatnya. Allah itu nur bagi langit-langit dan bumi. Bandingan nurnya, adalah seperti satu kurungan pelita yang di dalamnya ada pelita, sedang pelita itu dalam satu kaca, dan kaca itu sebagai bintang yang seperti mutiara, yang dinyalakan dengan minyak dari pohon yang banyak faedah, yaitu zaitun yang bukan bangsa timur dan bukan bangsa barat, yang minyaknya sahaja hampir menerangi, walaupun tidak disentuh api, nur atas nur, Allah pimpin kepada nurnya siapa yang Dia kehendaki, dan Allah mengadakan perumpamaan bagi manusia, dan Allah mengetahui tiap sesuatu. Surah Nur, ayat 35. Perumpamaan dalam ayat ini adalah hati yang yakin penuh di kalangan orang yang beriman. Lampu yang menerangi bekas hati itu ialah hakikat atau intipati kepada hati, sementara cahaya yang dipancarkan ialah rahasia Tuhan, Roh Sultan. Kaca adalah lut sinar dan tidak memerangkap cahaya di dalamnya tetapi ia melindunginya sambil menyebarkannya karena ia umpama bintang. Sumber cahaya adalah pohon ilahi. Pohon itu adalah makam atau suasana keesaan, menjalar dengan dahan dan akarnya, memupuk prinsip-prinsip iman, berhubung tanpa perantaraan dengan bahasa yang asli. Secara langsung, melalui bahasa yang asli itulah Nabi S.A.W. menerima pembukaan Al-Quran. Dalam kenyataan Jibril membawa firman Tuhan hanya setelah firman tersebut diterima. Ini adalah untuk faedah kita supaya kita boleh mendengarnya dalam bahasa manusia. Ini juga memperjelaskan siapakah yang tidak percaya dan munafik dengan memberi mereka peluang untuk menafikannya seperti mereka tidak percaya kepada malaikat. Dan sesungguhnya diwahyukan kepada kamu Quran ini, dari sisi Tuhan, yang bijaksana, yang mengetahui. Surah Naml, ayat 6. Oleh kerana Nabi S.A.W. menerima pembukaan sebelum Jibril membawanya kepada baginda, setiap kali Jibril membawa ayat-ayat suci itu Nabi S.A.W. mendapatinya di dalam hatinya dan membacanya sebelum ayat itu diberikan. Inilah alasan bagi ayat, dan janganlah engkau terburu-buru dengan Quran sebelum habis diwahyukan kepada kamu. Surah Taha, ayat 114. Keadaan ini menjadi jelas sewaktu Jibril menemani Nabi S.A.W. pada malam Mi'raj. Jibril tidak terdaya untuk pergi lebih jauh daripada Sidratul Muntaha. Dia berkata, jika aku ambil satu langkah lagi aku akan terbakar. Jibril membiarkan Nabi S.A.W. meneruskan perjalanan seorang diri. Allah menggambarkan pokok zaitun yang diberkati, pokok keesaan, bukan dari timur dan bukan dari barat. Dalam lain perkataan ia tidak ada permulaan dan tidak ada kesudahan, dan cahayanya yang menjadi sumber tidak terbit dan tidak terbenam.
Ia kekal pada masa lalu dan tiada kesudahan pada masa akan datang. Kedua-dua zat Allah dan sifat-sifatnya adalah kekal abadi. Kedua-dua kenyataan zatnya dan kenyataan sifatnya bergantung kepada zatnya. Penyembahan yang sebenar hanya boleh dilakukan apabila hijab yang menutup hati tersingkap agar cahaya abadi menyinarinya. Hanya selepas itu hati menjadi terang dengan cahaya ilahi. Hanya selepas itu roh menyaksikan perumpamaan ilahi itu. Tujuan diciptakan alam maya adalah untuk ditemui khazanah rahasia itu. Allah berfirman melalui Rasul-Nya, "Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Aku suka dikenali lalu aku ciptakan makhluk agar aku dikenali." Ini bermakna dia boleh dikenali di dalam dunia ini melalui sifat-sifatnya. Tetapi untuk melihat dan mengenali zatnya sendiri hanyalah boleh terjadi di akhirat. Di sana melihat Allah adalah secara langsung sebagaimana yang dia kehendaki dan yang melihatnya adalah mata bayi hati. Beberapa muka pada hari itu berseri-seri. Kepada Tuhannya mereka melihat. Surah Kiamat, ayat 22 dan 23. Nabi S.A.W. bersabda, "Aku melihat Tuhanku di dalam rupa jejaka tampan." Mungkin ini adalah bayangan bayi hati. Bayangan adalah cermin. Ia menjadi alat untuk menzahirkan yang gaib. Hakikat Allah yang Maha Tinggi tidak menyerupai sesuatu samada bayangan atau bentuk. Bayangan adalah cermin, walaupun yang kelihatan bukanlah cermin dan bukan juga orang yang melihat ke dalam cermin. Fikirkan tentang itu dan cobalah memahaminya karena ia adalah hakikat kepada alam rahasia-rahasia. Tetapi semuanya berlaku pada makam sifat. Pada makam zat semua kenyataan hilang, lenyap. Orang yang di dalam makam zat itu sendiri lenyap tetapi mereka merasai zat itu dan tiada yang lain. Betapa jelas Nabi S.A.W. menggambarkannya, "Aku daripada Allah dan yang beriman daripadaku." Dan Allah berfirman melalui Rasul-Nya, "Aku ciptakan cahaya Muhammad daripada cahaya wujudku sendiri." Maksud wujud Allah adalah zatnya yang maha suci, menyata di dalam sifat-sifatnya yang maha mengasihani. Ini dinyatakannya melalui Rasul-Nya. "Rahmatku mendahului murkaku." Rasul yang dikasihi Allah adalah cahaya kebenaran sebagaimana Allah berfirman, "Tidak kami utuskan engkau melainkan menjadi rahmat kepada seluruh alam." Surah Anbiya, ayat 107. Sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul kami, menerangkan kepada kamu beberapa banyak dari isi kitab yang kamu sembunyikan, dan ia tidak ambil tahu berapa banyak. Sesungguhnya telah datang kepada kamu cahaya dari Allah dan kitab yang menerangkan. Surah Maidah, ayat 15. Pentingnya utusan Allah yang dikasihinya itu jelas dengan firman-Nya kepada baginda, "Jika tidak kerana engkau aku tidak ciptakan makhluk."